Oke geng, tahukah kamu kalau dua orang wanita ini telah hilang secara misteri pada tanggal 15 Maret 2014. Dua orang pelajar wanita yang berasal dari Belanda yang bernama Chris Kremers yang berumur 21 tahun dan seorang lagi rakan dia yang bernama Lisen Fron 22 tahun telah memulakan penerbangan mereka dari Amsterdam menuju ke Costa Rica. Selepas tiba di destinasi ini, dua orang rakan karib itu kemudian menuju ke Bocas del Toro di daerah Panama. Sepanjang 2 minggu berada di kawasan itu, Chris dan Liseni, dorang nih menghabiskan masa dengan berseronok di tepi pantai. Dan sepanjang percutian itu, geng, dorang nih mempelajari bahasa Spanyol dan juga menikmati makanan di sana. Pada masa yang sama, orang nih sempat berkenalan dengan dua orang lelaki yang juga berasal dari Belanda. Selepas itu, pada tanggal 29 Maret 2014, Chris dan Lisen bergerak ke Bandar Bokite. Mengikut program asal Chris dan Lisen nih, dorang berdua nih sepatutnya akan melakukan kerja-kerja sukarelawan di sebuah sekolah Spanyol di daerah Boquete tersebut. Akan tetapi, geng, program itu dorang terpaksa tunda disebabkan atas sebab tertentu. Walaupun dorang rasa kecewa dengan keputusan tersebut, Chris dan Niseni dorang tetap berada di Panama selama 4 minggu dengan menginap di rumah keluarga angkat mereka yang terletak di bahagian selatan Bokute. Menjelang 1 April 2014, Chris dan Niseni dorang keluar dari rumah dengan menaiki taksi untuk pergi mendaki di sekitar kawasan yang dinamakan La Pianista. Menurut keterangan daripada pemandu taksi yang pada kemudiannya memberitahu pihak berkuasa bahwa dia telah menurunkan Chris dan Nissen di tempat permulaan pendakian pada sekitar jam 1.30 petang. Walau bagaimanapun, bukti pada kamera yang ditemui menunjukkan bahwa dua rakan karib itu tiba di lokasi 2 jam lebih awal. Jadi sewaktu aktiviti pendakian dorang nih, geng, Chris dan Nissen nih, dorang ada bawa beg galas yang berisi sekeping pasport, kamera digital model Canon PowerShot SX270, telepon jenis iPhone, serta Samsung Galaxy dan botol minuman juga sejumlah uang dalam anggaran $80, geng. Chris dan Lisen kemudian berjaya tiba di puncak pendakian pada jam 1 petang. Pada waktu sebelumnya, penduduk tempatan di kawasan situ sempat memberi peringatan kepada dua orang rakan tersebut untuk tidak mendaki mengikut suka hati mereka. Satu peringatan yang bagaimanapun telah diendakan oleh Chris dan Lisen. So pada waktu malam tuh, geng, si Chris sama si Lisen nih dorang ditemani oleh seekor anjing nih, geng, semasa dorang membuat pendakian dorang. Akan tetapi, geng, anjing yang menemani dorang nih, geng, telah pulang dengan sendiri, geng, tanpa ada dua orang rakan yang mengikuti anjing itu pulang, geng. Selepas itu, pada keesokan harinya, di mana dorang berdua nih telah terlepas temu janji dengan seorang pemandu pelancong tempatan disebabkan berasa bimbang dengan kehilangan Chris dan Lise, maka keluarga angkat tersebut pergi membuat laporan polis. Pihak berkuasa telah melakukan operasi pencarian mangsa secara besar-besaran dengan bantuan para sukarelawan penduduk tempatan dan juga termasuk ibu bapak Chris serta Lisen yang tiba di Panama pada 6 April. Namun selepas minggu demi minggu berlalu, masih tiada sebarang petunjuk yang berjaya ditemui, geng. 10 minggu kemudian, seorang penduduk wanita tempatan telah menemui beg galas milik Lisen dalam keadaan kering dan bersih di sebuah kawasan sawah padi yang berhampiran sebatang sungai dengan jaraknya bersamaan 8 km dari puncak La Pianista. Wanita yang menemui beg tersebut begitu yakin bahwa beg galas itu tiada berada di situ pada hari sebelumnya. Jika dipikirkan secara logik, geng, adalah sesuatu yang mustahil beg itu boleh dalam keadaan bersih. Sedangkan kawasan di sekelilingnya adalah hutan dan sungai. Lebih-lebih lagi apabila pada beberapa minggu sebelumnya kawasan itu telah dilanda hujan lebat. Perkara ini sekaligus menguatkan lagi dakwaan
bahwa ada seorang yang meletakkan beg Lisen di kawasan tersebut. Berdasarkan pemeriksaan, beg galas itu, geng, mengandungi 2 helai bra, 2 telepon pintar, cermin mata, botol minuman kosong, kamera digital, paspor, lisen, uang tunai, dan juga kad insurans perubatan. Meskipun begitu banyak jumlah cap jari asing yang telah ditemui pada barang-barang bukti tersebut, namun tiada satu pun yang berjaya membantu terhadap perkembangan siasatan kes tersebut, geng. Barang bukti telepon pintar dan juga kamera digital sudah semestinya akan menjadi fokus utama oleh para penyiasat. Hasil pemeriksaan mendapati telepon pintar mangsa masih lagi aktif dalam tempo 10 hari pertama kehilangan dorang nih, geng. Sepanjang tempo tersebut, terdapat 77 percobaan untuk menghubungi pihak polis dengan mendial nomor kecemasan yaitu 112 untuk talian Belanda punya dan juga 911 untuk talian Panama. Ketiadaan isyarat telah menyebabkan semua panggilan itu menemui kegagalan dengan fakta satu panggilan berjaya dibuat namun kembali terputus hanya selepas 2 saat, geng. Pada masa sama terdapat juga usaha untuk membuka kunci telepon si Chris nih, geng, dengan memasukkan nomor PIN yang salah secara berulang kali. Maksudnya di sini, geng, ada orang yang telah menculik si Chris sama si Lisen. Selepas 11 April, telepon pintar Chris dan Lisen tidak lagi berfungsi akibat kehabisan bateri. Beralih pula kepada kamera, sebanyak 133 keping foto telah disimpan pada kamera tersebut. Dengan foto pertama yang diambil oleh Chris dan Lisen adalah pada 1 April, yaitu ketika mereka mula keluar untuk melakukan pendakian. Namun keanehan sebenar adalah menerusi 90 foto yang diambil pada malam 8 April, yaitu dari jam 1 pagi sehingga 4 pagi, geng. Gambar-gambar pelik yang diambil menunjukkan keadaan gelap gelita dan juga ada kesan darah pada bahagian rambut si Chris nih, geng, di dalam gambar tersebut. Walaupun begitu, banyak teori tentang apa yang berlaku pada masa itu masih sukar untuk dijelaskan punca sebenar kenapa si Chris dan Lisen nih mengambil gambar macam begitu. Harus diingatkan juga pada waktu tersebut mereka berdua sudah berada di dalam hutan selama seminggu, geng. Hinggalah pada tanggal 19 Jun 2014 nih, geng, tulang milik si Chris dan si Lisen nih telah ditemui di sebuah kawasan yang tidak jauh dari sungai, geng. Ini termasuklah penemuan bagian kaki kiri si Lisen yang masih melekat di dalam kasut bootnya dan juga tulang pelvis si Chris. Berkenaan kaki kiri si Lisen itu, pasukan forensik mendapati potongan tulangnya adalah dalam keadaan bersih tanpa sebarang kesan darah. Tiada juga tanda-tanda tembakan ataupun dipijak maupun dicakar, geng. So, persoalan di sini nih, geng, adalah apakah yang telah berlaku kepada si Chris dan si Lisen? Sampai ke hari ini, geng, pihak berkuasa Panama ataupun Belanda masih lagi gagal untuk menentukan punca sebenar apa yang telah terjadi. Bagaimanapun, kecenderungan dalam kes ini telah dilihat lebih ke arah berpunca daripada kemalangan. Jika dinilai dari segi luarannya, geng, kematian si Chris dan juga si Lisen sebenarnya adalah kes kematian biasa. Gambaran muda mereka berdua yang terjatuh dari tempat tinggi telah mengalami kecederaan parah dan seterusnya berada dalam keadaan nyawa-nyawa ikan untuk dorang meneruskan hidup dorang di dalam hutan tersebut. Akan tetapi bila dipikir balik tentang beg galas yang bersih itu, sukar untuk kita memperincikan keadaan sedemikian. Jika benar ada unsur jenayah sekalipun, mengapa barang bukti yang penting ditinggalkan begitu saja, geng? Sebenarnya kan, geng, banyak lagi persoalan yang timbul. Antaranya adalah mengapa tiada satu pun cap jari yang ditemui berjaya untuk dikenal pasti. Dan mengapa tiada gambar anjing sedangkan anjing itu didakwa keluar bersama Chris dan Lisen. Bagaimana mereka berdua boleh sesat? Dan mengapa si Chris dan Lisen bersedaya upaya untuk menghubungi talian kecemasan berkali-kali, namun tiada satu rekod pun untuk berhubung dengan anggota keluarga mereka.
paling tidak pun cobaan untuk menghantar text message atau membuat ucapan perpisahan dalam bentuk rekaman video. So, apa pendapat korang? Sila komen.